So, topik kita hari ni berkenaan macam mana nak tangkap gambar dengan cantik tanpa menggunakan filter dan boleh terus post kat media sosial korang. So, macam tadi Iwan dah bagi lebih kurang 4 tips. So, sekarang tips yang kelima yang Iwan nak bagi kepada korang iaitu tentang style post. Style post memang sangat-sangat orang kata penting untuk nampakkan gambar lebih cantik. Takkanlah korang nak tangkap gambar kaku je kan, macam diri je so nampak tak cantik kan. Style post tu juga sebenarnya memainkan peranan. Tapi, apa yang kita orang nak highlightkan pada hari ni, macam mana nak jadikan gambar korang lebih orang kata cantik dan lebih dapat banyak like. Contohnya korang boleh tengok benda-benda viral. Macam contohnya macam usually macam style post-post pelik ni yang selalu menjadi perhatian dan lebih banyak share dan lebih banyak like yang korang akan dapat. Contohnya macam pakai baju tidur ke, macam pakai seluar hip hop dengan baju koyak-koyak ke mungkin kan. Lepas tu pakai topi cowboy, pegang senapang pistol mainan ke apa kan. Lepas tu pakai slipper Jepun mungkin. Lepas tu post duduk atas kereta ke, ataupun baring kat dalam bonet kereta, buat macam ala-ala korang-korang kena tangkap ke apa kan. Post kat dalam. Tapi bila korang nak buat benda-benda yang menampakkan reaksi korang dalam gambar tu, baju pun mestilah kena sesuai kan. Tapi macam cakap tadi, style post tu adalah sangat-sangat. So sekarang Iwan nak bagi tips terakhir, iaitu orang kata dah korang dah tak tahu dah nak buat apa, gambar dah memang cun tapi still like 10 orang je, 5 orang je. So tak tahu nak buat apa kan. Dekat Instagram, Iwan nak bagi korang tips, iaitu korang banyakkan hashtag. Tak kisahlah contohnya yang apa, yang terfamous sekarang, katalah apa, Projector Band. Dia hashtag dia apa, sudah aku tahu kan. Korang letaklah hashtag sudah aku tahu ke, hashtag Nora Danish ke, hashtag apa ke. Semua korang boleh letak itu, sebab korang juga boleh cari juga hashtag-hashtag yang famous kan. Sebelum korang nak edit balik korang punya post tu, korang try cari berapa banyak hashtag yang mungkin. Itu adalah jalan terakhir macam mana korang nak jadikan gambar korang tu banyak like dan famous. Sebab korang dah post sendiri dekat korang punya media sosial, mesti korang dah sangat berpuas hati dengan apa yang korang post. Mesti korang dah rasa lauk dah cukup lawan. So dah, kalau dah tak tahu dah macam mana nak bagi gambar tu famous dan banyak like, macam yang cakap tadi, korang boleh banyakkan hashtag. Tapi yang penting, korang kena unprivate korang punya Instagram. Kalau korang dah private korang punya Instagram, macam mana orang nak like gambar korang kan. Itu antara tips yang terakhir yang korang kata dah jalan buntu, dah tak tahu nak buat apa.